Kadang-kadang kita tak perasan tau Bila kita cakap sesuatu Kita ingat cantik ayat itu Contohnya kata Islam is peace Pernah dengar? Islam is peace Kalau bagi dari sudut non-Muslim Rasa-rasa mereka selesa Mereka okey tak dengan ayat itu? Bila kamu kata Islam is peace Mereka fikir balik Zaman Nabi penuh dengan peperangan Banyak peperangan Di dunia hari ini ada ISIS, ada Boko Haram, ada Taliban, ada macam-macam. Dan di negara Islam, di Syria, di di Yaman penuh dengan peperangan. Dan kamu kata Islam is peace. Rasa-rasa mereka masuk akal tak? Islam is peace. <laughs> Islam is peace. Asyik tembak, asyik legado aja. So, peace tu apa bagi mereka? Tu teori aja. Islam is not peace bagi mereka. Boleh faham tak? Kalau kamu kata Islam is peace, saya boleh pergi rumah kamu Buat apa saya apa apa saja saya suka. Kamu tak boleh lawan saya tahu. Kamu kena kata peace brother Lim, buatlah apa yang kamu nak tapi relax relax sikit dia akan kata kan. So masalahnya apa di sini? What is the problem? Kesilapan pemahami ayat itu. Bila kata Islam is peace, lebih tepat adalah Islam mengajar kita macam mana nak berhadapan dengan isu peace Islam teaches us how to deal with peace. Dengar elok-elok, how to deal. Maksudnya, tentang how to deal with peace, how to deal with violence, how to deal with terrorism, how to deal with all aspect of our life. Macam mana nak depan Islam ajar kita? Kalau kamu kata Islam equal to peace, maka kamu tak boleh ada peperangan, kamu tak boleh ada mempertahankan diri, kamu tak boleh buat ini, tak boleh buat itu. Adakah Islam begitu? Berarti Islam ajar kita macam mana nak berhadapan dengan isu keamanan. Macam mana? Mempromosikan keamanan. Sebetulnya kita mula dengan Assalamualaikum. Betul? Mempromosikan. Dan sekiranya ada orang yang nak cari urus cari hal dengan kita, Islam ajar kita kalau boleh negotiate dengan cara yang elok. Cuba elakkan daripada berlakunya per konflik atau pergaduhan atau peperangan dan sebagainya. Tapi kalau mereka masih lagi ingin nak terus mencari masalah, Islam suruh kita kalau boleh tanggulkan dulu. Try to delay. Sebab bila masa, bila masa berlalu, bila kita tanggulkan, orang tu mungkin, mungkin akan ubah pemikiran mereka daripada terus nak jadi agresor. Dan kalau last kali, kalau tak ada jalan lain, maka Islam membenarkan kita mempertahankan diri. Maksud di sini adalah Islam ajar kita macam mana nak berhadapan dengan isu keamanan Nampak tak? Bila kita gunakan ayat itu Islam is peace Orang faham ke? Nampak? Okay. So sekarang ni Daripada perkataan simlamim tadi Kita belajar salam salima aslama Maksud mana satu Mana satu ayat di antara ketiga ini Rujuk kepada tadi Islam tu Pilih satu You pilih salam Mana? Mana? salam aslama maksudnya sebenarnya aslama taat patuh tunduk sepenuhnya ingat bukan sebahagian sepenuhnya secara sukarela tak boleh ada paksaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu maksudnya Islam berarti kamu boleh pilih saya bagi tiga jawapan kalau orang tanya kamu apa maksud Islam patuh atau taat atau tunduk, pilih satu perkataan maksudnya kepada siapa? Satu perkataan taat patuh atau tunduk pilih satu ayat satu ayat kamu boleh katakan gunakan perkataan taat kepada perintah Allah itu maksudnya Islam. Tapi kalau nak menyeluruh taat patuh tunduk sepenuhnya secara sukarela kepada Allah Subhanahu itu maksudnya Islam. Boleh faham ke? So sama tak jawapan saya dengan kamu tadi? Okey, itu yang pertama. Yang kedua, boleh tak kita gabungkan ketiga-tiga perkataan ini? Boleh. Boleh. Macam mana nak gabungkan? Pertama, untuk mencapai keselamatan, kesejahteraan, keharmonian, betul? Kita kena gunakan sumber yang asli. Ingat lagi tak? sumber yang tulen, sumber yang asli iaitu Al-Quran dan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan apa? Dengan taat, patuh, tunduk sepenuhnya secara sukarela kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam erti kata lain, okey, untuk capai ini kena gunakan sumber yang asli dengan cara mentaat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan capai ketiga-tiga sekali. So, kena ingat perkataan bila saya tanya apa maksud Islam, taat ataupun patuh ataupun tunduk. Satu perkataan, kalau kamu tak nak ingat panjang, ataupun taat kepada perintah Allah, atau tunduk kepada perintah Allah, ataupun patuh kepada perintah Allah, itu boleh. Clear? Saya ingat lagi, saya berada di, di barat, ya, masa bagi ceramah di barat, tanya orang masalih, Do you know what is the meaning of Islam? What is the meaning of Muslim? Tahu tak jawapan selalu dapat orang barat ni cakap apa Dia kata Islam and Muslim is one of the same thing Dia kata Islam dengan Muslim sama aja. Berarti Islam adalah Muslim Muslim adalah Islam Betul ke kefahaman mereka Kurang tepat kan Saya balik ke Malaysia Bagi, bagi ceramah di sekolah agama So tanya budak-budak kat sekolah agama Tahu tak apa beza Islam dan Muslim Dan salah seorang budak dia, dia berdiri Dia kata Brother Lim itu Islam Bahasa Arab muslim dalam bahasa english. Alamak, siapa punya phone? Sorry. Alright. So sekarang ni bila tanya budak tu kan dia kata Islam bahasa Arab. Muslim bahasa English. So dia punya kefahaman Islam Muslim sama tak? Sama kan? Sebenarnya sama ke tak sama? Ha. So apa maksud muslim sekarang? Tadi kita pergi Islam tadi kan Apa maksud Muslim? Siapa ada idea? Tadi you kata orang Islam, betul? Sebenarnya definasi Muslim adalah Sesiapa yang taat kepada perintah Allah Dipanggil Muslim Sesiapa Anyone who obey The Almighty God Dia akan Muslim Sesiapa yang taat Berarti bukan manusia saja Malaikat Muslim tak? Malaikat Muslim kan? Jin, ada jin yang Muslim tak? Ya. kenapa awak cakap orang aja? <laughs> kenapa tak, tak melibatkan yang lain-lain? Berarti segala-gala ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala yang taat kepada Allah dipanggil Muslim. Okay, saya bagi contoh. Um, kamu tahu planet tak? Tahu planet kan? So kita ada matahari di mana? di tengah-tengah planet akan mengelilingi matahari betul clockwise ke anti clockwise hmm hmm bila saya hmm aja orang tukar saya clockwise hmm jadi anti saya lagi tukar balik mana satu dia start dengan anti clockwise dulu ya mereka memang berputar cara macam ni betul mengelilingi matahari Setuju tak setiap planet ini mereka mempunyai posisi dan mereka mempunyai tugas yang diberikan. Betul? Ya. Clear? Ada kemungkinan tak planet ini dia pusing-pusing-pusing macam ni sampai tengah malam ni dia dah bosan, mereka semua berhenti di TDC cerah sini. Mereka berhenti di sini dan uh, apa mereka buat adalah mereka nak adakan satu AGM. Macam hari inilah AGM cakap kita dah bosan asyik, asyik berpusing secara anti-clockwise mereka rancang esok pukul 12 pagi mereka nak pusing clockwise boleh tak planet tu pusing di arah way around? boleh ke tak boleh kenapa tak boleh ya sebab mereka taat kepada perintah Allah betul maka mereka muslim tak okay, satu contoh lagi matahari tugas dia apa matahari tugas dia memberi cahaya aha, memberi cahaya so tahu tak matahari sudah bertugas berapa lama bekerja berapa lama agak-agak sekurang-kurangnya 14 bilion tahun berapa tahun 14 bilion berarti 14 90 kat belakang kamu kerja setahun TDC bagi berapa hari cuti Dua hari, setahun. La ilaha illallah. Ha? ini kena buat laporan kepada... At least kita kerja kat mana-mana syarikat, at least setahun adalah 12 hari ke, 14 hari cuti ke, atau 10 hari ke, ada kan? Matahari sudah bertugas 14 bilion tahun. Dia layak tak untuk dapat setahun cuti? So boleh tak dia nak cuti setahun tak nak bagi cahaya matahari? kenapa tak boleh sebab dia adalah muslim dia taat kepada perintah Allah so matahari muslim tak okey sekarang ni kita bincang badan kamu bukan badan organ dalam badan kamu kamu ada jantung kan ada paru-paru kan ada kidney kan ada uh, apa lagi gallbladder urinary bladder ada spleen ada pancreas dan sebagainya okey now setiap organ ini ada posisi tak ada ada tugas tak yang tertentu? Ada kemungkinan tak tengah malam ini organ-organ ni mereka dah bosan buat kerja tu, mereka pergi kumpul dalam kat perut. Perut tempat yang storage yang besar kan. Betul lah. Ha. So mereka kumpul kat perut, mereka nak bincang. Dia kata, "Ah, aku dah bosan lah hari-hari pam darah. Sekarang ni aku nak cuci darah." Boleh tak? Jantung bincang dengan kidney tukar tugas boleh kenapa tak boleh sebab mereka adalah muslim mereka taat kepada perintah Allah faham ke ni so apa bezanya manusia muslim planet muslim organ tu muslim apa bezanya oh dia kata kita akan masuk syurga lagi bezanya kita manusia ni diberi akal kita juga diberi dipanggil sebahagian atau sedikit pilihan. Sama ada ingin nak taat kepada Allah atau tak nak taat kepada Allah. Kita ada pilihan tak? Ada. Okey. Maka dari sinilah kita dapat ceritanya begini. Planet dengan organ tak ada pilihan kan? Mereka taat 100% kan? Maka manusia ni dibagi dua pilihan. Sama ada nak taat ataupun tak nak taat. Ada pilihan tak? Ada Kamu pernah lihat tak orang Islam yang kurang asam Yang tak taat Ada Yang tak taat ni boleh pecah kepada dua lah atau tiga Yang pertama Sengaja Ada tak orang Islam yang sengaja Dia tahu ini tak Dilarang dalam agama Tapi dia buat Contohnya beli nombor ekor Dia bukan beli sup ekor tau Nombor Eko okay. Lagi Kadang-kadang dia minum Kadang-kadang mereka Tutup aurat contohnya apa-apalah Betul? Ada tak mereka ni dia tahu Itu dilarang Tetapi mereka tetap nak buat Bukankah perbuatan tu dipanggil sengaja Setuju? Ada tak kita ada orang tak yang jahil Dia tak tahu itu sebenarnya Tuntutan agama dia buat sesuatu yang tanpa pengetahuan dia tak tahu ada okey dan kita ada kita ada sebahagian besar orang Islam adalah taat kepada perintah Allah okey orang yang taat kepada perintah Allah dalam bahasa Arab dia panggil apa mukmin okey siapa di sini nak capai nak jadi seorang mukmin taat kepada perintah Allah angkat tangan. Ha bagus. Tak angkat tangan tu lain macam. Okey, terima kasih. <laughs> Okey. Yang tidak taat dipanggil apa dalam bahasa Arab? Siapa nak cuba? Fasik. Ya, yeah, very good. Fasik. Okey. Now, apa akan berlaku sekiranya sekiranya kita masuk kita mati sekiranya bila kita mati dalam kategori sini? Kalau kita mati di kawasan yang tidak taat, bahaya ke tak bahaya diri kita? Bahaya kan? Sekarang kita masih hidup ke? Surah Jalan masih hidup, masih hidup. so kita tahu apa harus kita buat sekarang? Macam mana boleh taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Caranya satu perkataan aja, tak perlu banyak banyak satu perkataan aja. Usaha pindah dari sini ke sini, cara usaha adalah tak nak pindah daripada tidak taat kepada taat satu perkataan ilmu kalau kita ada ilmu kalau kita ada ilmu maka kita akan mula berubah daripada tidak taat kepada taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala is knowledge ada ilmu itu penting okey sekarang ni adik-adik uh, semua ni pernah buat pengajian Islam tak? Belajar Islam dengan secara akademik? Ataupun semua memang master PhD dalam bidang tu? Wah, orang TDC banyak merendah diri ya. Memang betul, saya tinggi di sini kan? Kamu semua rendah. Okay, now. Ya, yeah, okay. sambung, sambung. So, penting kita tahu Islam ni bukan satu agama sekadar percaya. Islam agama taat kepada perintah Allah. Untuk taat kepada perintah Allah kita perlu tak? Memahami perintah Allah, kata-kata Allah dalam Quran. Allah turunkan kitab untuk buat apa kepada kita? Sebagai panduan. Betul ke? Saya tengok pergi rumah-rumah orang Quran biasanya digantung kat atas dinding, betul? Atau letak di atas almari, betul. Lagi untuk bila nikah hantaran. Betul. Bila mati baca kat kubur, betul. Lagi. So kita anggap Quran tu sebagai kita apa? Berapa berapa kerap setiap hari tak kita kembali balik rumah, eh, tadi jumpa sesuatu tak pasti balik rumah kita buka kitab tak check. Oh, tadi apa yang saya buat macam ni betul ke cara Islam begini? Kita kita kembali tak kepada Al-Quran untuk memastikan apa yang segala perkara yang kita buat dia memang mengikut uh, panduan daripada Al-Quran dan sunnah. Kita anggap tak Allah sebagai kampus kita dalam kehidupan kita. Kiblat kita yang sebenar. Berapa kerapkah orang manusia ni, tak betul? Beginilah, saya bagi satu cerita dulu. Harap-harap ini cerita boleh sangkut dalam otak kita selama-lamanya. Selama-lamanya. Okey, dia begini. Um, dalam hidup kita, kita ada tak seorang manusia yang kita sangat suka, kita sangat hormat dalam hidup kita? Ada tak? Semua ada? Ada? Very good kamu sangat respect lah. Boleh tak saya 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 bagi satu nama contohnya Tun Mahathir Mohamad. Boleh ke? Tak, tak ada politik tau. Saya hanya sebagai dia tokoh. Tak, tak tak tak, cakap politik lah. Hanya kata respect him as a politician yang dia telah membawa banyak pembangunan untuk Malaysia. Respect him. Now, bila kamu hormat dia, kamu sayang dia. Contoh aja. Tiba-tiba Tun Mahathir tulis satu surat bagi kamu. Wah, kamu dapat satu surat official. Wow. Apa yang kamu akan buat dengan surat itu? Simpan, very good. Tak ada orang nak frame ke? Nak frame. Oh betul. Tapi saya tak nak simpan, saya tak nak frame. Saya nak buka, saya nak faham apa dia cakap. Betul ke? Mana satu? You memang dapat surat je, frame. Memang TDC produk lah. Ha? orang beli TDC produk pun macam tu, dia beli frame. Dia tak makan. Okey. So apa dia buat? You nak tahu tak apa yang dia dia cakap? Nak tahu kan? Okey, kamu buka. Tetapi dia tulis dalam bahasa Cina. Sebab tu Mahathir ni asal orang Cina. Bukan dah saya gurau aja. Tapi kalau surat tu dia tulis dalam bahasa Mandarin, kamu kamu boleh faham tak? So apa kamu buat? Tutup lah. Frame lah senang cerita. Ataupun kamu akan ambil surat tu, jumpa orang-orang yang tahu bahasa Cina, boleh tolong terjemahkan tak apa dia cakap tu? Betul tak? So orang yang kamu sayang, kamu hormat dalam hidup, bagi surat, walaupun surat tu kamu tak faham bahasa, kamu akan rujuk kepada orang yang faham. Betul tak? Sekarang ni, sayang kita, hormat kita, sayang kita terhadap Allah Subhanahu SWT, ada, per, ada tandingan tak? Ada tandingan tak? Tak ada. Setuju tak? We love Allah more than anything else in this world. Betul? Dan Allah telah tulis surat bagi kita tahu. Hanya 114 pucuk surat saja. Kamu faham tak surat, bahasa surat tu? Tak ada faham. Apa kamu buat? Gantung betul? Letak di atas almari betul? Sebelum raya. Ha, Ramadan sebelum raya kita turunkan buang habuk dah siap bersih naik balik betul mana satu ataupun kita akan ambil surat itu pergi cari orang yang faham bahasa Arab faham bahasa Quran faham maksudnya untuk terjemahkan kepada kita supaya kita tahu apa yang pencipta kita nak cakap dengan kita supaya kita tahu apa message yang dia turunkan kepada kita betul kita ada buat begitu tak kita peduli tak ramai di kalangan kita sampai usia darah lah dekat. Orang sini faham tak dekat? Tak faham? Maksudnya? Oh, pandai juga. Ha? Sudah dekat kan? Masih lagi, saya tak salahkan kalau kita nak mengaji. ya, Mengaji dapat pahala, no problem. Tetapi, janganlah sampai usia kita nak, nak dekat. Masih lagi kita nak fokus kepada mengaji. Yang kita penting sekarang adalah fik keutama adalah memahami apa pencipta nak cakap dengan kita. Supaya kita tahu arahannya, perintahnya, supaya kita dapat taat kepada perintah Allah. Barulah kita boleh jadi mukmin. Tapi sedihnya Al-Quran ini seringkali dianggap sebagai kitab suci. Betul? So Al-Quran diturunkan sebagai kitab suci ke Diturunkan sebagai kitab panduan Bimbingan kehidupan manusia So selama ini Apa kita buat dengan Al-Quran Okay senang cerita Tahun lalu Okay Tahun, lalu, tahun ini Tahun lalu you sudah lupa punya. Sebab Tun Mahathir kata Melayu muda Lupa Saya tak cakap tau Saya hanya quote Tun Mahathir Apa-apa salah Tun Mahathir nah, tahun ini daripada Januari sampai sekarang August Berapa banyak ilmu baru yang kita belajar daripada Al-Quran Bagi nombor Sekali lagi merendah diri Lama-lama kamu semua sangat rendah Okey Nampak tak? Bayangkan. Bukan saja itu Berapa ilmu baru Berapa ilmu yang kita belajar daripada kesilapan yang you faham Quran begini tapi Quran sebenarnya bukan bermaksud begitu berapa berapa ilmu yang kamu belajar daripada kesilapan so akhir sekali Quran tu untuk apa sebenarnya kadang-kadang saya rasa begitu agak-agak sedih sikit lah bayangkan pencipta kita turunkan surat, turunkan kitab, turunkan arahan perintah kepada kita supaya kita dapat berjaya di dunia dan di akhirat dan kita anggap buku itu ni langsung buku yang tak buang masa tak penting langsung. Kita langsung tak ada hubungan dengan kitab itu. Mungkin kita semua kena belajar Islam seolah-olah anggap kita ni baru masuk Islam. Anggap kita ni mu'alaf. Dan saya rasa cara itulah baru kita boleh undo and unlearn. Selagi kita tak ubah sikap kita, Quran itu akan sekali lagi jadi kitab suci, dinding, almari, tempat tinggi. Ada ada di kalangan manusia sampai mati pun tak tahu dia punya Tuhan cakap dengan dia apa dia pun tak tahu. Kamu tak rasa rugi ke Okey. Perkataan ketiga kita nak bincang hari ini adalah tentang faham tak perkataan ini kalau saya tulis fitrah. Boleh faham ke perkataan ini? Maksudnya apa? Fitrah? Keadaan asal. Keadaan asal. Very good. Ada lagi? Dalam agama Islam, Allah subhanahu wa ta'ala telah menanam sesuatu. Dia tanam sesuatu dalam diri setiap manusia. Setiap manusia. Seolah-olah Allah, Allah telah letak microchip dalam badan kita. Dalam diri kita. Dan microchip ini dipanggil fitrah. Maksudnya, Allah menciptakan manusia ini semua dalam fitrah Islam. Ingat lagi tak? hadis yang Nabi sebut ini hadis sahih ini Setiap kanak-kanak yang dilahirkan di muka bumi ini Semuanya dilahir dalam fitrah Islam Fitrah Islam maksudnya apa? Fitrah yang baik, yang suci, yang bersih, tanpa dosa Dia berbeza dengan ada satu agama jiran Mereka percaya semua kanak-kanak yang dilahirkan di muka bumi ini Dilahirkan bersama-sama mereka dosa warisan Jadi warisan yang contohnya Moyang mereka buat sesuatu yang salah Maka hukum itu dosa tu diwarisi kepada anak, cucu, cicit dan sebagainya. Okey, itu satu itu agama jiran tapi Islam tidak. Islam setiap kanak-kanak yang dilahirkan di muka bumi ini semuanya dilahir dalam fitrah, fitrah bersih suci tanpa dosa. Setuju tak? Tapi macam mana orang lahir fitrah ni akhirnya boleh jadi pembunuh? Siapa tahu? Hello. Alamak. Oh, oh. Okey ke? Depan macam ni ke? Kita tengok eh. Seorang bayi dilahirkan. Boleh lock ke dia punya? Seorang bayi dilahirkan. Okey. Now. Dunia bayi ni siapa mula-mulanya? Ibu bapa. Betul tak? Seorang bayi dilahirkan, dunia dia hari-hari tengok jumpa adalah mak bapak. Kebiasaannya mak bapak dia, betul? Clear? So dia mula-mula kalau mak bapak dia dekat rumah bercakap dengan cara yang baik, cakap dengan bahasa yang baik, mempunyai eh uh, ha? cakap dengan cara sopan, anak kita akan program tau. Dan bila dia membesar sedikit, dia akan cakap sepiji mak bapak dia cakap. Cara yang elok. Tetapi kalau mak bapak dia kat rumah, asyik gunakan empat perkataan punya. Tahu tak empat perkataan? International language. Tak faham? Macam dia tanya mak bapak kamu sihat tak? Tahu tak bahasa tu? Tak faham juga? Lailah. Perkataan kotor lah. Dia tengok wayang-wayang masalih, sikit-sikit tanya, Eh saya tak boleh cakap lah live Perkataan tu Perkataan yang tak elok tu Maksud kalau mak bapak kat rumah Marah, maki, marah, tuduh Anak dia dibesarkan cara dia cakap Macam mak bapak tak Sebab itulah kalau you nak tahu mak bapak Kat rumah cakap apa bahasa Tak payah tanya mak bapak Tanya anak dia You borak dengan anak dia You tahu kalau anak dia cakap begini Mak bapak kat rumah memang cakap begitu Sebab dipengaruhi Fitrah asalnya baik Tapi dipengaruhi oleh mak bapak. Itu pertama. Kedua, dipengaruhi oleh siapa? Adik-beradik. Betul tak? Kemudian, budak jiran. Jiran, ya? Eh? Lagi? Sekolah. Rakan sekolah, betul? Lagi? Masyarakat. Lagi? Media. Social media lah, ya? Eh? Betul? Dan sebagainya. Bererti dia dipengaruhi oleh mak bapak, adik-beradik, budak jiran, budak sekolah, masyarakat dan sebagainya. Sedikit-sedikit dia punya alignment lari. Tahu alignment lari tak? Kamu pernah bawa kereta tak alignment sudah lari sikit Apa kamu buat? Biarkan. <fikat> betul, betul. Tapi apa akan berlaku adalah dia akan lagi lam lagi lama lagi teruk, betul, betul? Maka alignment tu akan jadi masalah. Bererti, sepatutnya bila berlaku alignment seorang lari sedikit, cepat-cepat hantar kedai untuk buat alignment atau balancing sekali. Betul? Supaya dia tak makan tayar sebelah. Okay. Now, tapi kalau kalau ibu bapa, anak ni dipengaruhi ibu bapa, anak buat sesuatu yang tak elok dipengaruhi adik-beradik, kalau tak ada orang nak adjust dia, eh ini tak betul, tak boleh buat begini, ini salahnya. Kita ada betulkan tak? Ada. Kita ada ajar tak begini? Kalau kita tak betulkan dia, Maka alignment tu lari, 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 lari sampai usia dewasa sudah jadi pembunuh, jadi penjahat dan sebagainya. Dia bukan lahir jahat tetapi dia dipengaruhi. Fitrah dia dicemari. Faham tak dicemari? Corrupted. Okay? Conscience has been corrupted. Asalnya conscience semua orang lahir tu baik punya. Fitrah baik. Tak ada budak lahir. Pernah tengok tak budak lahir kat hospital? Dia lahir terus pegang pedang. Adah. Tak ada kan? Semua baik. Okey. Tapi fitrah ni asalnya baik tapi dipengaruhi, dicemari. Nah, kalau fitrah, okey, nak buktikan tak kita ada fitrah? Fitrah ni. Kadang-kadang orang kata berani macam mana you boleh buktikan? Okey. Fitrah ni um, nak buktikan kita ada fitrah. Kalau kamu buat baik, sesuatu kebaikan, kamu rasa gembira. Kamu buat sesuatu yang tak elok atau kejahatan, kamu rasa bersalah. Saya tak tahu rasa besar Tapi you sendiri tahu dalam tu Do good Feel good Do bad You feel guilty Pernah experience tak barang macam ni? Nasib baik pernah Kalau tak pernah ni Saya jadi malaikat Betul lah. Okey begini Suatu hari kamu pergi makan Candlelight dinner Sahabat ni Dengan isteri dia pergi makan Candlelight dinner Tiba-tiba datang seorang makcik 80 tahun Datang kat dia Anak, makcik ni sudah dua hari tak makan nasi. Boleh tak belanja sebungkus nasi putih? Makcik tu minta apa? Sebungkus nasi putih. Dia bukan minta duit tau. Sebab dia tak makan. Tapi dia tengah nak enjoy candlelight dinner. Betul? Ah, pergi, pergi, pergi. Jangan kacau. So, makcik pun pergilah. Habis makan, dia bawa isteri nak pulang ke rumah. Bawa kereta kat traffic light. Three junction. Nampak makcik tu duduk di tepi jalan. ...keletihan, kehausan kelaparan dan sebagainya. Tanya dia, apa perasaan kamu pada masa itu? Kamu rasa bersalah tak? Sebab dia bukan minta wang, dia minta sekadar sebungkus nasi putih. Berapa ringgit sini di diceras? Ringgit. Ringgit. Okey, asal so, dua ringgit pun tak apa. Banyak sangat ke kalau compare to you makan steak tu? Tak ada kan? So kamu rasa bersalah tak kalau kamu tak layak tak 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 uh, belanja dia sebungkus nasi? Malam tu susah tak lah kamu nak tidur? Mungkin kamu risau pun apa akan berlaku ni. Kalau dia mati, kalau dia pengsan, tak tepi jalan ke, eh, kamu akan fikir. That's kufitrah. When you bila kamu sesuatu yang kamu boleh bantu, boleh buat, kamu tak buat, kamu akan rasa bersalah. Esok hari dia bawa isteri pergi makan tongyam. Masakan panas. Tahu tongyam ah? Ha? Okay. So, tiba-tiba datang seorang makcik lagi sama 80 tahun. Anak boleh belanja tak makcik makan sebungkus nasi? Putih, nasi putih aja. Makcik tak makan nasi dua hari dah. Awak kali ini kamu steady sikit. Tokek tokek, mai sini. Ah ha, tukar tokek syarikat tulah. You bagi makcik ni tempat duduk ha? Okey. Tolong masakkan bagi dia uh, nasi paprik telur mata setengah masak. Milo panas. Tak ada susu, tak boleh tak susu dan gula. Milo kosong. Okey, dan you minta toke ni, masukkan empat botol mineral water, 1.5 liter. Gorengkan sebungkus nasi lagi. Nasi goreng Melayu. Pernah makan tak nasi goreng Melayu? Tak pernah? Nasi goreng, nasi goreng Cina je, kurang hasam, betul? Kedai-kedai goreng Cina. Melayu tak boleh? Mana ada kampung, nasi goreng Melayu. Kita kena kasih nama baru. Okay. So baru adil, goreng Melayu, goreng Cina, goreng India, sama-sama goreng, betul lah? Ha? Asli nasi goreng you mana? Mana ada goreng nasi goreng Cik India? Tak ada meh. Hmm. Mama ada. ada. <laughs> Okey tak apa. You bagi dia mineral water, you asyik dia goreng sebungkus nasi bagi dia kan. Lepas tu you masuk RM300 dalam plastik bag tu. You bagi kepada makcik tu, bagi dia makan, you bayar semua, bagi dia semua tu. Bila dia walaupun tak ada orang nampak tau itu restoran tu memang dah nak tutup dia COVID-19 dia. Okey, restoran tu tak ada orang. Lah. Sudah mau sudah mau bankrupt dah. Okey, tak ada orang nampak apa yang kamu buat tetapi dalam hati diri kamu apa perasaan kamu rasa best ke tak best best maksudnya what when you do good you feel good you do bad you feel guilty itu fitrah tapi fitrah ni boleh dicemari conscience can be corrupted pernah tengok tak orang ambil rasuah saya tak pernah saya dengar banyak You selalu tengok orang ambil rasuah, you tak taklah buat laporan. Okay, so dia begini. Orang ni ambil rasuah. Kalau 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 kita dapat interview dia kat penjara, yang biasanya kan kena tangkap kan? Katanya dia apa pengalaman, apa perasaan kamu kali pertama kamu ambil rasuah? Biasanya dia cakap apa? Dia kata gembira lah dapat duit mah. Tapi kamu rasa bersalah tak? Ha, bersalah lah juga. Betul lah. Eh? Dia akan cakap begitu. Tetapi kalau dia ambil rasuah 30 kali, dia tanya dia, "Apa perasaan kamu?" Best. Rasa bersalah tak? Sikit-sikit. Betul. Sudah 100 kali ambil rasuah, tanya dia, "How do you feel?" Bosku, Ha? Jadi bosku. Menjadi oh, bosku pula. <laughs> Okey, kalau 100 kali ambil rasuah, dia mula rasa gembira all the way, dia tak rasa bersalah lagi. Maksudnya, dia punya fitrah Fitrah macam belian ya, direselaputi oleh dust ataupun apa habuk lah. satu layer, dua layer, seratus layer sehingga kamu tak nampak dia punya cahaya lagi betul? maksudnya fitrah telah dicemari, is corrupted. okey Tapi kalau fitrah dicemari keseluruhan orang itu seolah-olah tak boleh bezakan lagi, dia tak boleh how to say? Um, kebenaran ni walaupun wujud di depan dia dia susah nak terima lagi sebab dia telah dicemari keseluruhan bila dalam keadaan ini manusia tu dalam keadaan yang sangat sangat bahaya sangat sangat bahaya tahu kenapa sebab dia akan mula cari alasan untuk menghalalkan apa yang dia buat tak faham orang yang dah fit mari keseluruhan dia akan cari alasan contoh mana ada negara yang tak ada rasuah kau dengar tak semua negara ada rasuah ha maksudnya rasuah tu okey kedua ini bukan rasuah hadiah si saya bantu dia dia bantu saya nampak tak dia cari alasan untuk seolah-olah perbuatan dia okey Daripada bagi duit kepada sahabat saya. Lebih baik bagi saya, saya orang baik. Saya keluarkan dua juta untuk bina dua biji masjid. Jadi duit rasuah. Oh, boleh cakap dengan gembiranya. Bina dua biji wow, masjid contohnya. Itu dipanggil fitrah dicemari. Once your conscience is fully corrupted. You will find excuse to make whatever things that you have done. Which is haram to make it halal. That is the worst situation for a person in this world. You know why? Masa tu kebenaran wujud di depan dia, dia tak boleh terima lagi. Dia tak boleh how to say? Hmm. Dia tak boleh lagi. Ha, contoh eh? ha, sorry ya, eh? saya bukan nak cakap mana-mana tempat tau. Hanya tempat-tempat yang terlibat dalam aktiviti-aktiviti yang tak tak sihat ini, yang tak elok ini. Biasanya jarang-jarang bukan jarang-jarang. Lebih tepat kadang-kadang. Tak kadang-kadang ha, tak. Kadang-kadang, Piramli kan? Ha. So, kadang-kadang saja ada ceramah agama. Maksimum dia buat maulidul rasul, mahal ijrah dan ataupun makan minum raya saja. Tapi biasanya mereka tak akan ada kuliah agama, bincang memahami Al-Quran dan sunnah Nabi Muhammad SAW. Jarang-jarang. Sebab apa? Semua orang kalau dalam situ, semua jenis yang fitrah telah dicemari, terlibat dalam aktiviti yang tak sihat, senang tak mereka nak buat kelas agama? Ha, sebab itulah kalau jarang-jarang atau tak ada kelas agama, kamu fahamlah apa yang berlaku. Tak semestinya lah, tak elok. Hanya sepatutnya kelas agama ni dia selalu ada kelas yang regular. Okey. Now, fitrah dicemari dalam keadaan yang sangat bahaya. Okey, dan fitrah ni selagi kita masih rasa buat baik rasa gembira, buat jahat rasa bersalah, okey, maintainlah jagalah fitrah kamu elok-elok. Sebab fitrah ini boleh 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 ajar kita untuk mengenali satu perkara yang sangat penting. Fitrah ni sangat penting sebab fitrah bila Allah tanamkan fitrah ni fitrah yang baik kan? Fitrah ni boleh mengenali Tuhan. Tak mau cakap agama, kita tepikan agama. Fitrah kita boleh bezakan siapa Tuhan, siapa bukan Tuhan. Dulu saya beradalah agama lain Agama jiran Saya diajar Dalam masyarakat Cina lah, Dia kata uh, Jangan bunuh orang uh, Dan juga jangan bakar rumah orang Dia kata Selain daripada tu semua tu okey Susah Pia salam fangfo oh, Wai nama Cina ke? Tak ada Itu over sah Cina Oh, three of ah, okay, I got gang now. We got a group now. I got team. <laughs> four, four. <laughs> okay, alright. So, uh, itu okay juga. Jangan bunuh orang, jangan bakar rumah orang, tu kan? Okay. D dalam dalam majoriti agama akan ajar sembah Tuhan buat baik, jadi orang yang baik. Itu kebiasaannya. Biasa, mungkin orang Melayu tak biasa dengar lah. Dari sudut agama lain Memang diajar sembah Tuhan Buat baik Bagus tak mereka? Baguslah Mereka nak sembah Tuhan Mereka nak buat baik Tapi dari sudut agama Islam Ini kita tepikan itu Dari sudut agama Islam Dalam agama Islam Baik tak cukup Tahu tak baik tak cukup Good is not good enough Dalam agama Islam Good kena datang dengan perkataan right Baik kena datang dengan perkataan betul Baik dan betul boleh faham tak ni kedua perkataan ni? Kamu kenal tak Robin Hood? Pernah tengok tak cerita Robin Hood? Oh, memang TDC tak kasih tengok wayang macam tu. Ha, hasil hasil asyik cakap susu saja. -sus tak, tak tak tahu Robin Hood ke? Jangan paksa jawab. Betul betul tak tahu ke tak tahu? Okey, I test dulu. Robin Hood ni asal mana? Cakap tahu, nampak tak? Tipu pagi-pagi. Okay. Okay. Robin Hood ni daripada Nottingham kan? So kita tengok wayang cerita Robin Hood tu. Tak tahu ke pernah dengar tak? Dulu satu bila saya ingat satu saya Robin Hood saya tengok sekali saja. Ada sebuah lagu tu Everything I Do I Do It For You. Wow, itu saya tak boleh lupa seumur hidup. Tapi Robin Hood ni baik ke tak baik? Hello. Apa dia buat? Dia suka bantu orang susah. Betul lah? Dia berjuang untuk membantu orang yang susah. Tapi dia betul ke tak betul? Kenapa dia tak betul? Sebab dia curi wang orang kaya, dia agihkan kepada orang miskin. Betul? Dia baik tapi tak betul. Dalam agama Islam, baik dan betul kena bergerak seiring. Contohnya kalau dia nak buat kebaikan, dia cari duit sendiri, dia usaha, dia ada perniagaan, dia duit dia untung, dia bantu orang, itu baik dan betul. Sebab duit halal, duit sendiri. Tapi kalau dia bantu orang tapi curi duit orang, esok pergi bantu orang, itu baik hatinya. Tapi cara dia tak betul. So good and right have to move hand in hand dalam agama Islam. Agama lain saya tak tahu. Dalam agama Islam, baik dan betul kena bergerak seiring. Kalau kita nak buat kebaikan, dia mesti datang pada duit sendiri, tak boleh duit curi. Atau duit tipu. Atau duit haram. Setuju tak? So dalam agama Islam, fitrah ni kita boleh bezakan siapa saya gunakan pencipta boleh kalau saya tulis pekan pencip, pencipta dan ciptaan ataupun ada setengah-setengah orang dia gunakan God atau Tuhan ok ataupun ini adalah ciptaan Tuhan tak kisahlah apa-apa nama ini sekadar perbincangan so dalam agama Islam bila Tuhan tanam fitrah ini Fitrah ini semula jadinya kita boleh bezakan siapa Tuhan kita, siapa siapa bukan Tuhan. Pernah tak belajar kat sekolah? Tak belajar kan? Okey, tak apa. Ini selepas saya minum susu C2 Joy. Eh, bukan C2 Joy. Ha, saya dapat idea. Aha. Otak jadi pintar kan? Okey, dia begini. Pernah kena, tahu tak perkataan ni Kekal. Kalau saya tulis kalau orang putih kata ever living. Ha, boleh faham? Okey. Pencipta dan ciptaan. Mana satukah yang kekal kamu rasa? Pencipta. Mana? Pencipta. Pencipta yang kekal. Eh? Kalau ciptaan kekal tak? Tak, tak kekal. Okey. Nanti dulu. Apa yang tak kekal ciptaan? Kamu tahu manusia kekal tak? Binatang? Sorry, tulisan saya, tubuh tumbuhan Segala-gala yang ada nyawa dalam alam ini Ada tak apa-apa yang kekal? Semua tak ada kekal, betul? So, kita boleh bezakan Satu ciri pencipta adalah Dia mesti kekal dulu, ada ciri-ciri ini dulu Kalau tak ada ciri-ciri Maka dia masuk kategori ciptaan Faham ke? Okey, yang kedua ah uh... permulaan pengakhiran atau ataupun beginning bukan beginning beginning ya beginning and ending okay? now pencipta dan ciptaan mana satukah yang ada permulaan dulu ciptaan ciptaan ada permulaan ada pengakhiran betul setuju tak semua manusia lahir akan mati binatang lahir akan mati tumbuh-tumbuhan lahir akan mati, segala-gala yang ada nyawa dalam alam ini, dia memang ada permulaan, ada pengakhiran. Lahir mesti mati, betul? Maka pencipta, ada tak? Ah, uh, permulaan pengakhiran. Maka dia tak ada permulaan pengakhiran. Itu ciri-ciri pencipta. Okey, yang ketiga. Uh, orang sini boleh faham tak perkataan masa, ruang dan jisim? Boleh faham ke perkataan ini? Time, space and mass. Boleh faham? Okey. Now, antara pencipta dan ciptaan, mana satukah yang terikat kepada masa? Ciptaan terikat kepada masa. Maksudnya dia jatuh dalam masa. Bila kita jatuh dalam masa, kita boleh ada ilmu tak apa yang akan berlaku esok tak? Tak boleh sebab kita terikat kepada masa we are bounded by time. Okay, we fall into times, space and mass, therefore no one can have the knowledge of the future, even the knowledge of tomorrow. Sebab kita terikat kepada masa. Maka ciptaan terikat kepada masa. Pencipta terikat tak kepada masa? Sebenarnya dia bukan saja dia tak terikat. Dia yang mencipta masa, ruang dan jisim untuk alam ini, untuk ciptaannya. Betul ke tak betul? Okey, yang keempat, Um, kalau bergantung orang sini boleh faham tak? Tak faham? Maksudnya ada bergantung kepada sesuatu untuk hidup. Memerlukan sesuatu untuk hidup. Contohnya matahari, udara, makan, minum. Okey, pencipta perlu tak? Ciptaan? Ada tak ciptaan yang yang ada nyawa di alam ini tak perlu udara, matahari punya? Tak payah makan, minum punya? Ada? Ada? Semua tak, boleh, tak boleh kan memerlukan betul? Very good. Last satu. Rehat dan tidur. Ha, ini penting. Saya buat hari-hari. Saya tak tahu you all semua. You semua rehat dan tidur tak? Okey, antara pencipta. Okey, pencipta ni rehat dan tidur tak? Dia tak ada. Dia tak memerlukan rehat, dia tak memerlukan tidur. Eh? Okey, ciptaan semua? Yang saya tanya ni semua, saya bukan cakap agama tau. Tak ada agama. Saya tanya fitrah. Ingat lagi tak tajuknya? Conscience. Conscience atau conscience. Fitrah kita ni telah ditanam. Selagi fitrah ini belum dicemari keseluruhan. Sebelum dia dicemari, maka kita terus kita boleh bezakan ini ciri-ciri kita rasa pencipta, ini ciri-ciri ciptaan. So dalam agama Islam sebelum kita sembah Tuhan Sebelum kita nak nak buat apa kebaikan pun, kita mula dengan kenal siapa Tuhan, siapa bukan Tuhan dulu. Supaya kita tak terkeliru menyembah dan nak, nak hati baik mau sembah Tuhan, tetapi akhir sekali kita sembah ciptaan. Nampak tak? Baik, tetapi kalau sembah ciptaan betul ke tak betul? Buat hati baik tapi tak betul. Dalam Islam baik dan betul kena bergerak seiring. Clear tak? Kan? Okey, sekarang ni, nampak tak ini lima ciri-ciri ini? Nampak. Tak nampak? So dekat. So nampak ke tak nampak? Ah, nampak. Senang saja. Nak pastikan orang nampak. Dia cakaplah kalau tak nampak, so dekat dia nampak. Tak nampak pun kata nampak. Okey, now. Kelima ciri-ciri ini, kelima ciri-ciri ini, ke okay, dalam di di dunia, di dunia atau di pasaran ada macam-macam tuhan yang orang sembah. Okay? Kita hormatlah apa yang mereka sembah, kita tak masuk campur, kita hormat. Tapi dari sudut kita orang Islam, ada tak mana-mana satu Tuhan yang orang sembah, yang kamu rasa ada lima ciri-ciri ini? Tak faham? Saya cakap orang putih. Nak cakap Melayu ke Cina? Okey. Okay. Dalam dunia ini, ada macam-macam Tuhan yang orang sembah. Ada macam-macam agama lah. Betul lah? Okey, ada macam-macam Tuhan. Ada tak mana-mana satu Tuhan yang mereka sembah yang mempunyai ciri-ciri ini? Atau orang putih kata, is there any gods out there that people worship have these five characteristic? Yang Tuhan yang dia sembah tu ada lima ciri-ciri ini. Boleh tak bagi satu? Jangan dulu. Agama selain daripada Islam. Bagi satu nama. Mana? Kamu kata Jesus ada lima ciri-ciri itu. Ini. Yang ini, ini, ini. Hah? Oh, tak faham soalan. Saya ulang sekali lagi. La ilaha illallah. Eh, nak, cakap bahasa apa lagi? Saya suka cakap Melayu lah. Kalau, kalau Tamil, saya tahu dua perkataan aja. Saya belajar sampai dua perkataan aja. Ha, owner, render. Anak saya tanya kalau nak beli roti kanai tujuh keping macam mana? Cakap dengan Toki tu, ayah ni roti kanai renda renda renda. oh dapat tujuh. Betul? Tiba-tiba anak saya tanya, Daddy, tiga macam mana? Saya belum belajar lagi. Sebab saya goreng dengan anak saya. Ona, renda, sanda, seda, uda. Cakap, anak saya mula-mula percaya. Dia tak tahu saya tengah goreng. Cakap dengan dia, gurau saja. Okay, now. Uh, Okey, begini. Maksud saya, ini ini lima ciri-ciri ini adalah ciri-ciri pencipta. Di dunia ini ada macam-macam Tuhan yang orang sembah. Kita tak masuk campur lah apa yang mereka sembah. Kita hormat apa yang mereka sembah. Hanya dari sudut kita orang Islam, ada tak mana-mana satu Tuhan yang orang sembah yang ada ciri-ciri lima ini. Kekal selama-lamanya. Tiada permulaan pengakhiran tidak terikat kepada masa ruang dan jisim, tidak bergantung, tidak rehat dan tidur. Ada tak? Bila kamu kata tak ada, tahu tak apa maksudnya? Kamu telah menolak segala-gala penyembahan yang kamu rasa mereka ni tidak ada ciri-ciri ketuhanan ini. Boleh faham? Bila kamu kata tak ada, kamu sebenarnya telah lafaz la ilaha Boleh faham? La ilaha. Maksudnya apa? Tak ada satu pun mempunyai ciri-ciri ketuhanan. Tak ada satu pun Tuhan. Boleh faham? Dan kalau tu, Tuhan cipta kita, dia akan program tak kita untuk kenal dia? Ini yang kamu dah tahu kan? Dia akan bagi tahu kita tak untuk kita boleh kenal dia, dia pencipta kita. Sahabat dah kahwin belum? Kali ke berapa? Baik dia, kali pertama ya bagus. Dia, dia kata kali pertama dan kali terakhir Bagus ah? Ha? <laughs> tak ada? Boleh tak? Berani cakap lah <laughs> Okey Nanti isteri lahirkan anak Contohlah, isteri lahirkan anak eh. So, you akan ajar tak anak panggil you bapak? Panggil isteri mak Betul tak? Ha? Automatically, kalau kita punya anak Kita akan program anak panggil kita bapak Panggil isteri mak Betul ke? Ha? Kalau Tuhan cipta kita dia akan program kita tak untuk kenal dia dia pencipta kita. Dialah yang mencipta seluruh alam. Dialah yang mentadbir alam. Dialah yang memberi rezeki. Dia akan bagi tahu kita tak program kita. Mestilah. Bukan saja dalam fitrah, malahan dia akan turun tak nabi atau kitab untuk membimbing kita supaya kembali kepada untuk mengabdikan diri kepada dia. Ada tak mana-mana kitab di dunia akan ada sebut tentang ciri-ciri ketuhanan ini lima ini. Ada dalam kitab mana-mana agama. Kamu ada idea? Nanti balik rumah boleh google lah tengok ada jumpa tak. Okey. Dan percaya percayai kata saya kamu tak akan jumpa melainkan ayat yang akan keluar kat Google tu adalah surah Al-Baqarah surah kedua ayat 255. Ayat ini adalah ayat kayu ukur. Dipanggil the touchstone of theology. Boleh faham tak kayu ukur? Berarti nak tahu siapa Tuhan, siapa bukan Tuhan, ayat surah Al-Baqarah. Ini ayat ini. Al-Baqarah 255. Ini ayat ini. Contoh ah. Kalau saya letak nama Saya letak nama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia ni kekal ke tak kekal? Nabi kekal tak? Kalau tak kekal dia pencipta ciptaan. Ya, dia ciptaan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada permulaan pengakhiran tak? Dia lahir 570, wafat 632. Maka dia pencipta ciptaan. Sebab dia tak ada ciri-ciri ketuhanan. Dia terikat tak kepada masa, ruang dan jisim. Ya, maka dia adalah ciptaan. Semasa dia hidup dia bergantung tak? Maka dia adalah ciptaan. Dia rehat dan tidur? Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam langsung tak ada ciri-ciri ketuhanan. Dia sebagai seorang manusia biasa hanya dilantik sebagai nabi atau rasul. Sebab itulah orang Islam tak ada orang akan menyembah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita hanya memanggil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi atau rasul. Kita tak seharusnya panggil nabi lebih ataupun kurang daripada itu. Boleh faham ke? Kita kena gelar dia, panggil dia apa yang Allah ajar kita, beritahu kita, dia sebagai nabi, sebagai rasul, kata pun nabi, the seal of the prophet. Boleh faham? Berarti. Kalau kamu boleh letak apa-apa nama Tuhan di dunia. Letak nama di sini. Dan kamu tengok dia kekal ke tak kekal. Dan kamu tahu dia sama dia pencipta atau ciptaan. Faham ke? Apa-apa yang kamu letak di atas sini. Akhirnya, segala-gala dalam alam ini. Dia akan masuk kategori ciptaan. Segala-gala dalam alam ini. Nothing in this universe. Tahu kenapa? Kamu ingat tak? Kamu uh, ada belajar fizik tak sini? Siapa mahir fizik? Okay, kalau kamu belajar fizik, kami diajar tentang segala-gala dalam alam ini, everything in this universe that physical is bounded by time, space and mass. Yang akan terikat kepada masa, ruang dan jisim. Berarti segala-gala dalam alam ini, dia terikat kepada masa, ruang dan jisim. Maka semua dalam alam ini akan masuk kategori ciptaan. So, soalan cepu mas untuk semua. Kamu ada pilihan, kamu nak sembah pencipta ke ciptaan? Tak jawab maksudnya nak sembah ciptaan. Sekali lagi, nak sembah pencipta ke ciptaan? Pencipta. Ha, ini cara paksa orang jawab. Okey, nak sembah ciptaan tak? Tak nak. Tu dalam bahasa Arab, la ilaha illallah. Bererti kita mengabdikan diri kepada Allah sekadar orang kata Allah tu tuhan ke ataupun kita jelas dia mempunyai ciri-ciri ketuhanan yang selainnya dalam alam ini tak ada satu pun mempunyai ciri-ciri ketuhanan maka kita menolak menyembah ciptaannya kita nak sembah pencipta itu maksudnya la ilaha illallah boleh faham ada soalan nak tanya kita buka soalan dulu nanti kita sambung siapa yang tak jelas siapa yang perlukan keterangan Right? any one of you want to ask anything? Bapak saya kata, kalau orang tak tanya, ada dua jawapan dia. Satu, dia betul-betul faham gila-gila, ataupun dia langsung tak faham. So, rasa-rasa kita kategori mana satu? Faham, Alhamdulillah. Memanglah minum C2 Joy ni semua otak. Jadi, dengar sekali, sudah faham. Alhamdulillah. Okay. Ada apa-apa soalan nak tanya dulu sebelum kita sambung? Setakat ini tak ada. Okey, dia begini. Um, tadi kita bincang Islam maksudnya apa? Muslim maksudnya apa? Kita bincang fitrah tadi kan? Okey. Now, macam mana kita nak belajar Islam untuk memahami agama Islam dengan cara yang mudah, contoh yang jelas? Macam mana? Okey, sebab Masa terlalu singkat, saya tak boleh bincang semua perkara sebab tidak ada masa untuk bincang semua perkara. Saya nak okey, uh, nak saya lecture lagi ke atau nak kita dialog? You tanya soalan, saya jawab. Supaya lebih banyak perkara yang saya boleh bantu. Supaya saya tahu apa apa soalan yang kamu ada, apa permasalahan yang kamu hadapi dan macam mana nak mengatasi persoalan itu. Adakah Okey begini, saya wajibkan setiap orang tanya satu soalan. Kalau tak ada, you kena jawab satu soalan daripada saya. You pilih aja. you, you tanya ke, tanya. Ha, dua pilihan. Sebab ini arahan daripada you punya bos. Dia kata buat apa saja saya suka. Ha, dia kata kalau siapa yang tanya soalan yang masuk akal yang sangat bagus boleh membina, mungkin akhir tahun akan naik gaji. Itu kata-kata saya bukan kata-kata dia. Okey, ada soalan, silakan. Nah, tujuannya nak bagi tahu supaya kita belajar sesuatu. Ke kebiasaannya kita belajar agama Islam, kita belajar cara terbalik. Tahu tak terbalik? Tak faham. Yang pak sepatutnya belajar, kita tebak kemudian kan. Yang tak sepatut belajar, kita buat dulu kita macam cara kita amalkan Islam di Malaysia bukan semualah sebahagian orang Islam dia amalkan Islam macam Superman. You tahu Superman apa apa special Superman tu? Keunikan Superman. Dia satu-satunya manusia yang berpakaian sedemikian orang tak kata dia gila punya. Kalau you cuba pakai cara Superman di luar, dia tengok apa akan jadi. You jadi superhero ke you jadi gila? Mana? Huh? Tapi ada tak orang kata dia gila? Tak ada Mia. Apa keunikan dia? Dia pakai seluar dalam. Dia punya bukan seluar dalam. Dia punya seluar luar. Betul lah? So dia pakai seluar dulu, seluar dalam pakai kemudian. Betul? Sepatutnya orang kata gila kan? Tapi tu cerita tak ada orang kata gila Mia. Superhero. Betul? So amalan Islam kadang-kadang kita kita masuk kategori macam Superman. Yang sepatut buat, kita kemudiankan tak sepatut buat kita berat-beratkan Okey. Okey, ini satu perkara yang amat penting, fundamental yang kita kena faham, okey, bila kita nak belajar agama Islam. Kamu ingat lagi tak macam mana Allah turunkan Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dia jatuh daripada langit, betul? sebiji se se buku jatuh ke tanah Arab. Bukan. Jadi ya, macam mana diturunkan? Oh, sorry ya, saya mualaf tak pandai. So mula-mula Quran turun kat mana? Ya, di mana tu? Di Mekah, betul? Kemudian Quran turun di mana? Very good, Madinah. So ada dua peringkatlah. Mula-mula di Mekah, kemudian di Madinah. Quran turun di Mekah, mula-mula turun kat mana? Siapa tahu? Eh, mula-mula turun di Mekah berapa tahun Quran turun? Dia turun selama 13 tahun di Mekah. Berarti Quran mula-mula turun 1 hingga 13 adalah di Mekah. Kemudian Quran turun di mana? Madinah lebih kurang 10 tahun. So ada dua peringkat. Clear? Nah, Quran turun di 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 Mekah. Okey. Selama 13 tahun, ayat-ayat yang diturunkan majoritinya berbentuk apa? Yang akidah ke yang fiqh? Yang akidah. Very good. Apa maksud akidah? mengajak orang ke Tuhan very good. Okey dia begini. Kalau saya nak bina satu sebuah mas eh sebuah hotel 30 tingkat. 30 tingkat. Kita bina dinding dulu ke ceiling dulu? You pernah tengok tak bangunan tinggi mula dengan dinding punya? Hello. KLCC dulu bina dinding naik dulu betul? Kemudian dia buat ceiling betul? Hello. Oh, dah tukar pula. Kawan saya tiga hari baru ubah kata-katanya. Kamu tak sampai satu minit tukar kata-katanya. Macam orang tanya saya, Brother Lim, kamu umur berapa? Saya kata 25. Tapi sudah lama saya dulu dengar you cakap 25, sekarang masih 25. Saya cakap 25 Sebab orang yang benar Dia tak akan tukar kata-katanya So asyik tukar-tukar je semua ni Okay So kalau kita nak bina bangunan tinggi 30 tingkat Bina apa dulu? asas dulu, tiang dulu, betul? Ada tak bangunan tinggi yang tak ada tiang? Dia terus naik dinding siling, ada? Tak ada. Berarti, 13 tahun dalam agama Islam, dia sebut tentang akidah. Akidah ni rujuk kepada tiang bangunan. Faham ke? Tapi berapa kerap kita belajar akidah? Kamu belajar tak akidah 13 tahun? Artinya, akidah kamu dah siap belum? And then, Faham ke ni? Now, bila akidah dah mantap, mereka berhijrah ke Madinah, ayat-ayat yang diturunkan di sini, sebahagian tu apa? Akidah ke fekah? Maka dia mula turun ayat-ayat fekah. Ayat fekah maksudnya apa? Hukum hakam. Boleh faham tak? Boleh faham? So, fekah. Fekah ni, kalau saya bangunan ni, rujuk kepada dinding, ceiling, interior design. Itu maksudnya fekah. Faham ke? So, kalau nak bina bangunan, mulakan ini dulu ke ini dulu? Tiang, Tiang dulu, betul? Sini batu-batalah. Okey. Itu sepatutnya begitu. Tapi kamu kat sekolah belajar, kebanyakannya akidah ke fakah? Hmm. Hebatlah. Sebab tu bila kamu dengar orang akidah tergelincir, orang keliru, orang murtad... Biasalah. Sebab apa? Bangunan tu boleh runtuh bila-bila. Sebab kita mula dengan batu bata, bina dengan dinding, tak ada tiang. So bangunan tu runtuh apa cerita? No hal lah. Kalau kita tengok ya, tengok pendekatan. Kalau seorang Islam contohnya, dia minum kamar, minum arak contohnya. Kalau jumpa seorang ustaz, ustaz akan cakap apa? Haram masuk syurga. Haram masuk syurga, itu <laughs> so, ajaran mana ni? So ustaz akan kata, eh itu haram, itu dosa besar, betul tak eh? hmm. Kalau orang tu baru nak kembali kepada Islam, adakah kita perlu sentuh tentang arak dulu yang dia minum tu? Okey? Sepatutnya kalau kita tengok ya, 13 tahun Quran turunkan di Mekah, selama 13 tahun para sahabat ramai di kalangan mereka masih lagi minum arak. Allah mengharamkan tak? Tak. Nabi mengharamkan tak? Tak. Allah hanya didik tetapi Allah tak mengharamkan. Surah Al-Baqarah surah kedua ayat 219. Allah kata apa? Allah kata arak ni sedikit kebaikan, banyak kemudaratan. Dan dalam surah An-Nisa surah keempat ayat 34, Allah kata arak ni okey, jangan jangan pergi solat dalam keadaan mabuk. Allah didik dulu, sebab tiang belum siap, Allah tak turunkan nak naik batu bata dulu. Allah tak naik dinding siling dulu. 13 tahun Allah tak haramkan. Hari ini orang baru nak kembali kepada Islam. Haram. Dosa. Kalau kita masuk hukum hakam dulu, bangunan tu tak ada tiang, dia akan runtuh tak? Itu masalahnya. Kemudian kan, jangan fokus kepada kelemahan itu dulu. Kita di Malaysia sangat suka fokus kepada solat, puasa, tutup aurat. Ini tiga. Islam tu rukun Islam pertama solat, kedua puasa, ketiga tutup aurat. Betul. Perempuan saja tahu, lelaki tak ada tak sebut memang tutup aurat. Betul. Seolah-olah aurat ni perempuan aja. Dalam agama Islam, amalan-amalan nak fekah, nak buat semua tu, kemudiankan kemudian kan sebab bila orang tu ada ilmu dah faham imannya meningkat iman meningkat amalan akan automatically mereka amalkan dan kalau you tengok seseorang tu tak solat tak puasa tak tutup aurat dan sebagainya relax dululah tak payah fokus itu ajak dia datang belajar kita enjoy belajar ilmu dulu kita kaji sama-sama bila ilmu meningkat iman meningkat iman meningkat, amalan tu akan automatically meningkat sedikit demi sedikit. Tapi yang biasa kita ni fokus kepada amalan. That's a wrong thing to focus. Kita tengok 13 tahun di sini, Allah tak haramkan Arab. Bila para sahabat akidah dan mantap, mereka berhijrah ke Madinah, tahun ke-14 Allah tak haramkan. Tahun ke-15 Allah juga tak haramkan. Tahun ke-16 Allah juga tak haramkan. Tahun ke-17. Bila Allah turunkan surah Al-Maidah surah ke-5 ayat 90 barulah Allah mengharamkan arak. Tahun ke berapa? Selepas 17 tahun. Hari ini orang tu dah kembali kepada Islam ataupun orang yang nak baru memeluk agama Islam kita mula cakap dengan dia apa? Haram. Betul? Adakah pendekatan tu betul? Saya bukan kata hukum dia tak betul. Hukum tu betul. Pendekatan tu. Tak faham juga. Okey, anak isteri kamu baru lahirkan anak. Okey, kamu nak anak kamu sihat tak? Ha, oh, kamu cakap dengan anak, doktor kata dalam General America uh, dalam JAMA, JAMA, General America Medical Medical Association kata, untuk seorang manusia nak jadi sihat, dia kena makan makanan seimbang. Maka badan dia memerlukan protein. Protein yang cukup secukupnya sekurang-kurangnya 22 amino asid. Maka 13 badan boleh-boleh produce, 9 badan tak boleh. Maka budak tu kena dia nak dapatkan protein tu dia kena makan daging merah. budak baru lahir. Dia boleh makan daging merah? Tak, maksud saya itu poin saya. Pendekatan kita. Kemudian kan. So fokus kepada ini dulu. Tiang dah siap, semua perkara akan jadi mudah. Tak ada tiang itu bangunan bila-bila runtuh. Clear kan? Dan tahu tak keseluruhan Quran ada berapa ayat? Siapa nak cuba? Teka. 6, 2, 3, 6. Wah, pandai ya. Siapa cakap tadi? Very good, brother. Nanti dulu. Soalan cepu mas bagi kamu. Since you dapat jawab dengan tepat. Berapa ayat akidah? Berapa ayat fekah? Aha sebab saya ada benda bagi dia jawapan. Oh. Yang jadi urus setia tiadup. Oh, urus setia tak boleh jawab. <laughs> dia sebenarnya kan? Yang lain lain tu boleh. Ha, sebenarnya ayat hukum hakam fiqh hanya ada 400 lebih saja. Ayat-ayat akidah 5000 lebih. Tapi kita mati-mati nak fokus kepada 400 lebih tu. 5000 lebih tu kita tak pandang. Padahal lima ribu lebih itulah Itu yang paling penting dulu Nampak tak? Artinya kita pakai seluar dulu Seluar dalam pakai kemudian atau tak pakai Kita tak fokus ini Sebab itulah orang Islam You nak mereka Kita harapkan mereka Kita expect kita letak expectation sangat tinggi terhadap orang Melayu Betul ke? Tapi sebenarnya kita tak faham keadaan mereka Islam bukan mula dengan hukum hakam. Islam mula dengan akidah. Mengenali Allah. Faham ke? Ikatan kita dengan Allah. So inilah format yang kita sepatutnya fokus. Dan kalau kita kalau kamu fokus ini ya, kalau datang kelas saya nantilah. Okey. Um, saya ajar tentang akidah saja. Uh, mungkin makan mungkin 10 kelas ke boleh habis yang kelas akidah tu. Maka bila itu sudah selesai, maka selain-lainnya sudah akan jadi mudah bagi kamu. Okay? So ingat, Islam bukan agama keturunan. There is no such thing that I inherit this religion from my parents. No such thing. Setiap agama kamu kena faham, kamu kena pilih. Betul? Memelukkan atau dan sebagainya. So kena faham. Kalau selagi kamu tak faham, bermulalah mengkaji, mulalah belajar, mulalah ruangkan masa sebab ini ada kena mengena dengan masa depan kita di akhirat nanti. Kalau kita tinggal dunia ni, apa akan jadi kepada diri kita? Kalau kita tak bersedia, kalau kita masih masuk dalam kategori tidak taat. Bahaya ke tak bahaya tadi? Ha, itu sebenarnya saya nak ceritakan. Okey, buka untuk sesi soal jawab lagi. Silakan. Kalau tak ada saya sambung. Tapi buka dulu ada la ya ilaha illallah orang ini semua ni semua urus setia ke sebab bos kata urus setia tak boleh tanya so semua urus setia tak ada satu pun semua urus setia susahnya okey sekarang ni saya override bos sekarang urus setia yang bukan sebenar urus setia boleh tanya faham tak bahasa tu <laughs> okey silakan silakan adakah tanyalah banyak tanya, banyak dapat. Tak tanya, tak dapat lah. Saya pun tak ada apa, -apa mau cakap lagi. Rasulullah, mereka tak tahu nak tanya apa. Aha. Tak tahu nak tanya apa. Good. Okey, begini. Tengok ya. Kalau kita nak faham Islam, apa-apa bidang lah, setuju tak kita kena tanya yang pakar? Cakap betul-betul. Selama ini kita belajar Islam, kita tanya yang pakar tak? Ini pun Susah nak jawab Faham tak tanya yang pakar tu apa? Tak sure okay. Kalau saya nak faham Quran Tanya siapa? Yo tak minum susu pagi tadi? Susu kena minum dulu Okey dia begini Biasanya kita akan tanya ustaz betul ke sebenarnya uh, kurang tepat nak faham sesuatu nak faham Quran kena tanya ustaz yang pakar dalam bidang al-Quran Dipang, atau, atau dipanggil mufasirun orang yang pakar dalam tafsir Quran kalau nak faham hadis tanya muhadisin muhadis okey kadang-kadang kita nak tanya tentang tentang usul Uh, usul fiq kaidah fikah makasid uh, syariah maka kita tanya mustahid kita tanya mufti maksudnya setiap di kalangan mereka ni mereka pakar dalam bidang itu ini you tahu tanya pakar kamu tahu kalau kamu sakit mata pergi hospital jumpa siapa okey bagus tapi kalau kamu nak faham Quran kamu tanya siapa kamu kamu gunakan jawapan saya tadi you jawab apa Maksudnya sepatutnya kita dalam hidup kita kalau kamu jumpa mana-mana ustaz soalan pertama tanya ustaz ustaz dulu belajar kat mana mana dia cakap tak kisahlah yang penting ustaz kepakaran bidang ustaz eh, bidang yang ustaz belajar tu bidang apa kalau dia kata bahasa Arab kamu tanya dia soalan bahasa Arab saja walaupun dia ustaz bidang lain tu bukan bidang dia Tak faham juga? Ya. Dia isu, dia isu dia di doktrin lah, ha? macam mana? tak dapat kenal pasti ustaz tu betul-betul pakar dalam Quran atau tidak sebab masing-masing cakap benda yang orang kata semua benda dia menjadi pakar okey okey kamu semua tahu pancing ikan tak ha oh ini saya kena cakap Bos you kena ambil cuti bawa you pergi pancing ikan 3 hari 2 malam <laughs> saya sangat saya sangat minat pancing ikan tahu kenapa sebab bagi saya, pancing ikan adalah masa paling relaxkan pemikiran saya. Sebab otak saya dah tinggalkan semua di dunia ini, saya fokus kepada bila ikan mau naik, betul? Okay, so pernah pancing ikan tak? Ini panggil apa? I think you got problem. Ini garisan saja. Mana you dapat joran? Ini dapat joran ni? Oh, problem lah. Sus, ini maksudnya susu cukup. Okey. Okey, kita anggap ni sebagai joran, okey. Okey. Kalau kena pancing, dia ada dia punya set kan. Dia ada dia ada dia punya float, dia ada dia punya hook. Betul? Okey. Nah, kalau kamu nak pancing ikan, kamu pergi kedai yang jual joran tu. Kamu jumpa toke. Tokey, saya mau pancing ikan esok. Boleh recommend saya satu joran. Biasanya toke cakap apa? Ha, dia akan tanya kamu nak pancing di mana dulu? Laut ke, sungai ke, kolam? Dia tanya berapa besar ikan yang kamu nak pancing? Setengah kilo, satu kilo, lima kilo. Dia akan rekomend joran yang sesuai untuk berat apa ni dia punya uh, apa size ikan tu. Betul? Dan paling penting dia akan tanya what is your budget? <laughs> Kalau bajet sikit boleh lebih, lebih kena. <laughs> so dia akan tanya, apakah bajet kamu? So kalau kamu kata duit ah, no limit. Ah, no limit tu no hal lah. Dia akan rekomen yang terbaik. Okey. But erti, toke yang buat joran, kamu jangan gaduh dengan dia lah. Dia pakar joran. Betul? Tapi persoalan saya, adakah dia pakar pancing ikan? Tak semestinya. Orang yang pandai buat, ini panggil apa? Sampai sekarang saya tak tahu bahasa Melayu panggil apa. Grill. Okey, grill pun grill lah. Okey, grill ini orang yang buat grill dia pakar tapi adakah dia pakar pancing ikan orang yang buat string ini adakah dia pakar pancing ikan float weight hook ini atau bait ini adakah mereka pakar pancing ikan tak semestinya betul berarti setiap di kalangan mereka ada bidang dia dia pakar buat joran dia macam pakar Quran lah dia pakar, pakar buat grill dia pakar hadis dia pakar buat string ini dia mungkin pakar bahasa Arab Okey dia dia float ini mungkin dia belajar usul. Okey. Ah uh, ini dia belajar sirah. Okey, ini akidah contohnya. Bererti setiap bahagian, setiap orang ada bidang dia, ada kepakaran dia. Ramai tak orang punya nama depan ada doktor. You rasa semua doktor tu medical doktor ke? Kau jangan jumpa orang you are doktor Cana. So my, my I got headache lah. What should I take ah? Huh? You ingat itu doktor dia sebenarnya doktor falsafa. Dia bukan medical doctor. You jangan ada doktor tanya dia, betul? Tapi dalam Islam memang janji lu ustaz lu tahu semua. Ustaz kita ni supermarket. Betul. Dia tahu segala-galanya. Tanya saja ustaz. Tak sepatutnya kita kena tanya orang yang bidang dia. Kamu pergi hospital, sakit sakit buah pinggang, kamu jumpa doktor, Maka buah pinggang betul? Sakit jantung, doktor jantung. Tapi dalam Islam, tentang Islam, dok ustaz tahu semua. Dok ustaz adalah hospital, hospital adalah ustaz. So ustaz tahu segala-galanya. Itu jadi masalah. Kita selalu tanya orang yang luah daripada bidang dia. Luah daripada kepakarannya. Maka banyak jawapan yang kita belajar kurang tepat. Kadang-kadang salah. Because we do not ask the expert. First kita kena faham dulu Kita kena tahu di Malaysia Ada tak berapa nama orang yang pakar Quran Siapa tu ulumu Quran Siapa tu ulumu hadis Pakar hadis Siapa pakar usul Siapa pakar Arab Siapa pakar sirah Siapa pakar akidah Kita peduli tak nak tahu And then kalau kita tak peduli nak ambil data mereka Ambil contact number mereka Bila kita ada soalan kita tanya siapa Kita kembali kepada orang biasa Walaupun dia ustaz tapi bukan bidang dia. Maka sering kali kita dapat jawapan yang kurang tepat. Kadang-kadang salah. Maka jadi apa? Kita telah program dan masuk dalam otak kita data yang kurang tepat. Maka akhirnya kita punya kefahaman amalan Islam mula campur adukkan kebenaran kebatilan. Faham tak? Nah itu jadi masalah. First Islam is ilmu bukan amalan. It's knowledge come first. Once you have the knowledge, then your practice will come slowly. Setuju? Ada soalan nak tanya? Okey, tanyalah apa apa yang you nak tanya. Nanti saya cubalah jawab. Tak semesti saya tahu jawab. Guru saya kata, you kena act macam tahu jawab. Gaya dulu, betul? Okey, okey. Siapa ada soalan nak tanya? silakan. Definisi seorang muslim adalah yang taat perintah Allah. dalam contoh saya hanyalah fokus taat saja. saya kepada kategori seorang yang muslim? Okey. Kalau dia tanya, kalau kita fokus kepada uh, amalan uh, soalan fekah, hanya fokus kepada hukum hakam saja Adakah saya good Muslim? Okay, you are a Muslim. Hanya kalau nak belajar Islam, macam contohnya, are you a good contractor when you build a building? You focus on wall and ceiling and interior design. You don't focus on the pillar. Are you a good contractor? So if you are Muslim, you are focusing on the wall, the ceiling. Sorry, the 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 uh, interior design. Are you a good Muslim? Faham tak saya cakap apa? So, Islam ni kena mula dengan asas. There's no other way. Bangunan mula dengan asas. There is no other way. Sebab itulah kita di sini, di Malaysia, banyak fokus kepada hukum hakam. Dulu. Tengok masjid sekarang, yang pergi masjid orang muda ke tua? Orang yang dah dekat kan? Tak ada tempat dah pergi lagi, dia kena pergi tempat yang dekat. So, masalahnya kenapa orang muda kurang suka pergi masjid? Sebab dia sangat penat dengan hukum hakam tu. Datang pakai tudung tak betul, kena teguh. Rambut panjang sikit, kena teguh. Ha, pakai seluar macam yang seluar yang mereka tak biasa tu, kena teguh. Betul? Oh, Syok tak pergi sana? Tak relax, tak friendly. Ha, itu jadi masalah. Sepatutnya, kalau orang sanggup datang ke masjid, Walaupun dia tak tutup aurat Tak pakai tudung Bagi saya, you are most welcome Kenapa? Orang dah datang dah Nak belajar lah, nak berubah dah Kan saya kata, ajaran saya adalah Mula dengan ilmu Bila ilmu dah belajar Amalan itu akan sendiri ubah Sedikit demi sedikit Dan amalan dia akan meningkat So, itulah Pendekatan yang kita gunakan Menyebabkan orang sangat susah nak dekati agama Islam kadang-kadang sebab kita mula dengan hukum hakam. Dan kalau kamu dah belajar hukum hakam, sister, you kena belajar satu bidang lagi. Usul fiqh, kawaid of fiqhiyah, makasih syariah. Bidang ini kalau kamu tak belajar, kamu punya hukum hakam ni, kamu hanya tahu cakap hukum, kamu tak tahu cakap fatwa. Saya bagi contoh. ah. Ha. Kamu tahu tak banyak tahun yang lalu di London, dia punya railway station stesen kereta api berlaku penguburan mufti Islam di Eropah bagi fatwa bagi tahu kepada orang yang duduk di London di kawasan penguburan tu dia kata wanita Islam sekiranya mereka tak nak pakai tudung untuk sementara dibenarkan maksudnya tidak wajib untuk mereka nak pakai tudung kalau kamu belajar hukum saja, kamu akan marah ni mufti. Mufti ni bodoh betul. Tutup aurat kan wajib. Betul lah. Tapi rasa mufti ni bodoh kan pandai? Sebab makasib syariah adalah untuk melindungi nyawa, marwah, keturunan. Bayangkan kalau kamu pakai tudung pada masa itu, biasanya berlaku perkara ini, mereka akan tuduh Islam dulu. Kalau kamu pakai tutup aurat macam ni, kamu jalan di situ, bukankah nyawa kamu dalam dalam keadaan bahaya? kamu mungkin akan kena dibunuh, diperkosa ataupun di apa ni, apa lagi? dicederakan dan sebagainya. So mufti cakap begini untuk apa? Dia bagi fatwa keadaan sekarang, okey? Untuk melindungi nyawa orang Islam, maka dia bagi fatwa begitu. Nampak tak? Kalau kamu belajar hukum saja, tak belajar fatwa, kamu problem. Semua hukum, maka Islam tu akan jadi sangat susah. Sebab itulah orang Islam susah minat dan dekati Islam sebab rasa Islam membebankan. Tapi kalau kamu belajar usul, kamu akan rasa macam wow, so logical, so practical, so easy to understand. Nah itu bezanya. So galakkan belajar akidah dulu dan boleh kemudiankan sedikit tentang isu fiqh. Ya. Lagi? tentang tarikat-tarikat yang ada di Malaysia ni kan? ada banyak tarikat-tarikat yang yang di diasahkan melalui macam dikatakan macam membawa akidah yang betul, membawa zikir-zikir yang mau kita akan itu, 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 itu macam mana apa tu? Okey. sebabkan secara live ada setengah-setengah perkara ni tidak sesuai saya bercakap di sini uh, hanya saya bagi saya bagi formula sajalah. Boleh ke? Bagi boleh tak saya ikut formula? Boleh. Ha. Okey. So begini. Seki, selagi kalau kita boleh kalau di Malaysia lah. Selagi kita bawa payung empat mazhab, mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i dan Hambali. Selagi kita masih lagi bawa keempat-empat mazhab ini, secara umumnya kita dalam keadaan yang betul. Secara umum. Boleh faham ke? Okey. Dan kalau boleh di Malaysia kita kekallah sebagai mazhab Syafi'i melainkan dalam mazhab Syafi'i ini okey isu tu tidak mempunyai penyelesaian barulah kita pinjam pandangan tiga mazhab lain. Berarti uh, soalan yang kamu tanya tadi mungkin tak sesuai untuk saya cakap secara teknikal, secara detail, hanya saya boleh bagi formula. Okey, formulanya selagi kalau kamu belajar methodology, kamu boleh check Actually kita di Malaysia boleh belajar sesuatu, senang saja kalau kamu ajar saya sesuatu. Saya nak tanya, yang you ajar tu datang daripada mana? Quran sebut tak? Contoh aja kita kembali macam ni aja. Dalam Quran Allah sebut tak? Dalam sunnah. Nabi sebut tak? Ha kita ini dua tak sebut. Sekarang ni di mana you dapat cerita tu? Betul? Okey, dia datang daripada mungkin orang ilmuwan. Okey, tahu kita nak tanya ilmuwan tu dia dapat cerita daripada mana? Dia mesti belajar daripada satu tempat kan? Takkanlah dia reka sesuatu baru. So kita nak tanya, okey, datang pada mana dulu? Dan apakah hujah dia dulu? Adakah hujah ni berketepatan dengan keempat mazhab di Malaysia di dunia Islam? So, know, go back to the formula. Kalau dia terkeluar daripada formula tu, okay, saya tak kata dia betul, saya tak kata dia salah. Tapi untuk keselamatan, kita kekalkan dalam ahli sunnah wa jamaah, maka itu paling selamat sekali. Setuju tak? Masa Imam Syafi'i ajar tak ajaran tu? Faham tak saya cakap apa? Kita ikut ma mazhab syafi'i kan contohnya. Ataupun Isudin Abu Salam. Ajar tak perkara itu? Imam Saukani aja tak perkara itu. Imam Nawawi aja tak perkara itu. Sebab ini semua ni ulama besar dalam mazhab Syafi'i. Kalau mereka ni tidak amalkan sesuatu itu, dan di manakah orang kemudian boleh dapat cerita sedemikian? Faham ke ni? So kita go step by step. Tapi kita tak bukan menolak, kita hanya nak faham kenapa begini, kenapa begitu. So kalau kamu bincang step by step dan sempitkan, maka kamu akan tahu Oh itu mungkin suatu kefahaman baru ataupun suatu uh, uh, interpretasi baru daripada setengah-setengah pihak. Okey. So, dalam Islam, kamu nak buat sesuatu yang kamu yakin ke, kamu nak buat sesuatu yang kamu tidak jelas? So, ikut yang yakin dulu. Yang tidak jelas kemudiankan dulu. Betul? Sebab itulah kamu kena cari banyak guru, berguru kepada ramai guru-guru yang hebat-hebat. Kalau apa-apa persoalan yang ada, kamu tanya guru kamu, guru yang hebat, ingatlah, guru yang hebat. Dan kalau kamu tanya empat, lima guru yang hebat, kamu senang nak kekal dalam jalan yang benar. Kalau kamu tak ada budaya nak bertanya dengan guru yang hebat, itu jadi masalah. Kita jadi ikut-ikutan. Kita tahu tak iblis syaitan, dia tak heran tahu kita minum arak, judi, makan babi, uh, duduk bersekedudukan dengan girlfriend. Dia tak heran iblis. Dia tahu kenapa? Sebab kita semua tahu dia haram. Ada kemungkinan kita akan bertaubat. Tapi iblis syaitan yang paling suka apa? Dia paling suka kita buat sesuatu yang kita ingat ini ajaran Islam. Padahal dia bercanggah dengan ajaran Islam. Maka kita berterusan buat ajaran itu, amalkan amalan itu sehinggalah kita mati. Maka kita sesat selama-lamanya. Kita telah mengamalkan ajaran yang sesat. Contohnya. Maka itulah cara iblis nak menyesatkan kita. Sesatkan kamu dalam terjalan yang benar. So ingat, bezanya orang yang ada ilmu dan orang yang tak ada ilmu. Maka ada ilmu, beza. Kamu tahu mana satu pilihan. Macam mana nak check dan sebagainya. Yang tak ada ilmu, dia jadi ikut-ikutan. Ya? Yeah? Okey. Ada lagi soalan? Wah, ini saya tengok orang Melayu ni, dia macam anjing diesel tau. Orang semua tak anjing diesel? Dia nak start sangat lambat. Tapi bila dia suara panas, dia tak boleh berhenti. Betul. Tadi tak ada soalan, tiba-tiba sudah banyak soalan. Okey, ada lagi apa-apa nak tanya? Ya, silakan. Okey, salah satu tafsir pakar tafsir Quran adalah di Malaysia sekarang ha? Dia bukan hanya rakyat Malaysia kan. Ha. Di Malaysia ni dia adalah uh, ab, uh, Dr. Uh, Abdul Karim Toreh. Dia daripada Ivory Coast. Dia adalah uh, dia adalah lecturer di USIM University Islam Science Malaysia nilai. Tak jauh dari sini kan? Okey, dia memang pakar tafsir Quran. Okey, maka ada apa-apa rujukan kamu boleh rujuk kepada dia, boleh tanya kepada dia. Okey, so kita ada banyak lagi pakar-pakar yang pakar dalam bidang-bidang sedemikian. Berarti kalau kamu nak tanya, ah rujuk kepada pakar, pakar, pakar. Bila kamu dengar pakar dengan yang biasa, kamu akan nampak bezanya hujannya, jawapannya. Sangat beza. Boleh? Okay, anyone anyone have questions? Setakat ni boleh faham tak saya cakap? Mengelirukan ke? Boleh? Okey. Jadi begini. Um siapa di sini pernah belajar Islam secara akademik? Aceh pernah belajar Islam secara teratur. Belum lagi. Belajar kat sekolah saja. Okey, saya galakkanlah di bulan 9 ini di IDT Center kami ada buat online course dipanggil uh, khusus executive Islamic study. Kami gunakan khusus executive Islamic studies adalah belajar enam subjek yang paling basic, yang paling utama yang kita perlu tahu. Iaitu belajar ulumu Quran, hadis, belajar sirah, belajar akidah, belajar fiqah, belajar usul fiqh, kawaid fiqh dan makasih syariah. So ini enam subjek yang kami, uh, ada. Dia buat belajar part time. Okay? Dia belajar part time uh, iaitu setiap selasa dan hari Kamis malam 8 hingga 11 malam. So dia tiga jam saja Selasa tiga jam, Kamis tiga jam untuk enam bulan. Kamu akan belajar ke enam enam subjek ini. Tang bila kamu dah belajar enam subjek ini, barulah kamu akan mula faham. Oh, ini ilmu ilmu yang kita sepatutnya belajar selama ini, tapi kita tidak belajar. So saya galakkanlah bagi mereka yang minat nak ikuti kursus ini boleh hubungi pegawai IDT, alright? Dan uh, Of course dia ada ini khusus ini kita sub kepada uh, uh, trainer, ustaz-ustaz pakar untuk mengajar. So kami ada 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 bayaran ada bayaran dan bayaran tu kamu boleh bayar sekaligus ataupun boleh bayar ansuran untuk enam kali bayar. Pun no problem. Okey. Dan uh, saya amat galakkanlah bagi uh, muslimin muslimat di sini ini adalah sesuatu yang kamu tak seharusnya tinggalkan. Yuk at least kamu belajar dan kamu boleh ajar anak bini kat rumah. Okey? Ada lagi apa-apa nak tanya? Any questions? Yep. Soalan saya tanya. Oh, biar mereka confused. Kamu nak rasa nak rasa soalan pedas ke? Aha. You see, kalau kita tak belajar agama kita, tak kaji Quran sendiri, orang bukan Islam, kadang-kadang dia baca Quran, dia apa yang dia nampak, kita tak nampak tau. Apa yang kita nampak, dia tak nampak. Contoh, eh? Nabi solat, Nabi baca, Ithna suratul mustaqim. Nabi minta Allah tunjukkan kami jalan yang lurus. Betul? Bagi non-Muslim, dia baca ini, eh, ingatkan dia Nabi, dia Rasul. Dia sendiri, tak tahu jalan yang lurus. Asyik minta tu. tunjuk aja. Nampak? Nampak tak dia, dia lihat sudut ni? Betul? Ha. So, kamu tak nampak. So dia kata, kalau kalau begitu itu menunjukkan dia bukan nabi yang benar. Bukan nabi yang palsu, uh, bukan nabi yang benar, dia nabi yang palsu. Sebab dia tak tahu jalan yang lurus. Daripada solat pertama sampai solat terakhir sebelum dia wafat, dia asyik minta Allah tunjukkan jalan. Yang lurus. Nampak tak? Baca tak surah Al-Anbiya surah ke-1 30. Segala-gala yang hidup dijadikan daripada air. Pernah, pernah tak kamu baca? Nanti balik bacalah. Surah Al-Anbiya, surah 21 ayat 30. Segala-gala yang hidup. Maksudnya segala-gala yang ada nyawa. Dicipta dengan air. Kamu pernah baca tak ayat ni? Pernah dengar tak? Pernah. Tapi persoalan saya adalah. Jin dicipta dengan apa? Ah, ha, jin makhluk yang hidup tak? So Allah kata segala-gala yang hidup makhluk. Dicipta dengan air. Tapi jin dicipta dengan api. Bukankah bercanggah? Malaikat makhluk yang hidup ke mati? Malaikat dicipta dengan apa? Tapi Quran kata segala-gala yang hidup dijadikan pada air. Bukankah ada masalahnya percanggahan di sini? Ikhra. Maksudnya dalam bahasa Melayu bacalah. Bila kita bila kita terjemahkan bacalah, you tahu tak masalah kekeliruan mula berlaku. Sebab dalam surah Al-Ankabut surah 29 ayat 48. Nah, ayat Quran tu Allah kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seorang ummi. Nabi tak tahu baca, tak tahu tulis. Sini kata tak tahu baca, tak tahu tulis. Sini lu punya Tuhan suruh dia bacalah. Hei, okay, cakaplah betul-betul. Dia tahu baca ke tak tahu baca? Hello. You kalau kata tak tahu baca, lu punya Tuhan kalau tak tahu baca kenapa suruh dia baca? Kalau dia kata dia tahu baca, tahu baca kenapa kata dia tak tahu baca? Mana satu? Faham kan ni? Nak lagi? Maksud saya, kalau kita tak belajar agama kita, orang soalkan agama kita, kadang-kadang kita sendiri yang keliru. Tahu kita belajar, kita tahu jawapan. Kita boleh menyampaikan, boleh membantu, boleh menjawab soalan tu. Mana tahu orang tu disebabkan jawapan kita, dia tertarik kepada agama Islam. Tapi kadang-kadang disebabkan kita tidak bersedia, maka apa akan jadi? Kita hilang peluang itu. Dan tambah lagi kita sendiri keliru. Okay? So, penting tak ni? Adik, you pandang saya sangat lama. Biasa pandang saya perempuan. Laki pandang lama-lama bahaya. Ini sama juga. Okay, silakan. Ada soalan? Ada soalan? Ah, okey. Kalau uh, hujung minggu ni, Sabtu dan Ahad di IDT Center di Wangsa Maju di tempat saya, uh, kami ada khusus latihan dakwah. Khusus dakwah Dua hari daripada 8.30 hingga 5 5, 5 ke 5.30 petang. Dua hari penuh. Ada dua hari khusus latihan dakwah. So bagi mereka yang ingin nak tahu uh, Ilmu dakwah tu ingin nak tahu apa harus kita tahu apa jenis ilmu yang kita perlu ada bolehlah datang untuk daftar untuk khusus kami nanti ada brosur di situ boleh ambil brosur uh, saya galakkan bagi mereka yang ada uh, ke lapangan hujung minggu datanglah khusus ilmu kalau kamu asyik mengikuti khusus belajar ilmu semua automatically kefahaman kamu akan meningkat ilmu meningkat iman meningkat amalan meningkat insyaallah. Okay, so kami buat khusus hujung minggu latihan. Okey, beginilah saya bagi cerita nak dengar cerita. Ha, kita akhiri cerita dengan satu cerita. Tengok masa cukup tak? Ah, ha, ada masa. Tadi you ambil ice 10 minit. So saya tinggal 5 minit. Okey. Now, dia cerita ni mengenai seorang raja. Raja ni, raja ni sangat berkuasa, sangat kaya, Sangat ramai isteri Biasalah raja ramai isteri kan Tapi sedihnya raja ni Sampai usia tua Tak ada anak lelaki Faham lah? Eh? So maksudnya tak ada anak lelaki Untuk mewarisi taktanya Sebelum dia meninggal Dia buat satu wasiat Sebab dia mesti ada orang jadi raja Supaya negara tu diperintah oleh raja Maka dia buat satu wasiat Syarat pertama Pilihlah salah seorang rakyat di negara itu jadi raja. Syarat pertama, nak jadi raja mesti rakyat negara tu. Syarat kedua, dia akan jadi raja satu penggal. Lima tahun saja. Selepas syarat ketiga, selepas habis penggalnya, lima, tahun, raja ni dia kena buang pulau. Dia tak boleh duduk di sini, dia kena duduk di pulau. Dan pulau itu penuh dengan binatang liar. Tahu tak binatang liar? Macam-macam binatang ada. Syok tak? Letak dalam pulau tu jadi tazen lah. Faham ke ni? So, siapa yang ingin nak jadi raja, dia kena memenuhi tiga syarat sign dulu. Maka bila raja dah meninggal, okay, istana mula letak notice board lah. Bagi tahu rakyat, siapa yang nak datang ke depan. Maka ada seorang lelaki datang, dia kata saya mau jadi raja dia rakyat tu dia tahu satu penggal dia tahu kena buang pulau dia setuju dia sign maka dia jadi raja fuh tak pernah enjoy tak pernah jadi raja tak pernah ada orang dalam hidup dia layan dia wah dia dapat makan minum enjoy disco party wah mabuk macam-macam ah enjoy kau-kau sekelip mata lima tahun habis hari pertama tahun ke-6 dia kena Pegawainya akan hantar dia dengan bot, hantar ke pulau, lepaskan dia jadi tazen kat situ. Lepas saja, dengar suara dia tak sampai 10 saat. Tolong, tolong, tak sampai 10 saat, tak ada bunyi lagi. Apa berlaku? Wallahu a'lam. Wallahu, wallahu a'lam. So, apa berlaku di sini? Lelaki kedua nak jadi raja. Lelaki kedua jadi raja, dia jadi raja yang lagi teruk daripada yang pertama. Menindas rakyat, dadak, rok, uh, Uh, apa nama minum parti menindas dan sebagainya macam-macam habis lima tahun buang pulau tapi raja ni dia tahan seminit dekat pulau bunyi dia faham tak laki ketiga ha laki ketiga ni usia 20 tahun masa dia angkat tangan rakyat kata hai hey budak you boleh hidup lama kenapa nak jadi raja you kalau jadi raja sekarang 25 tahun kemudian kamu pergi pulau habis kamu dia kata aku tak peduli aku nak jadi raja So dia pun lantik jadi raja So bila dia jadi raja Tahun pertama Dia hantar pemburu binatang Pergi ke pulau Pemburu binatang dulu Supaya pulau tu tak ada binatang liar lagi Yang jahat punya bunuh Yang baik buat zoo Letak kat situ Tahun kedua Dia hantar kontraktor pergi buat jalan Cantikkan jalan, landscape Semua macam buat siap Tahun ketiga Hantar petani, nelayan, pentenak Semua pergi buat semua dulu kat sana. Tahun keempat bina Disneyland, pawagam, swimming pool, istana. Okey. Macam-macam semua, hospital semua, sekolah semua bina siap. Lepas tu, tahun kelima, hantar pekerja-pekerja dia, pegawai-pegawai dia, hantar wang-wang emas semua di istana pindah ke pulau tu. Dan dia bina satu jambatan lagi siap. Habis lima tahun, dia sepatutnya dihantar ke pulau, Pegawai nak hantar, dia kata, takpelah saya boleh jalan kaki. Sebab dia dah bina jambatan kan. Bila dia sampai ke pulau, dia jadi apa? Dia jadi raja balik kan. Apa apa pengajaran cerita ni? Lelaki pertama, kedua, dia tidak merancang masa depan dia. Betul ke? Dia hanya tahu ruangkan masa, enjoy macam kita lah. Pergi kerja, balik, tengok TV, baca surat, ah, tak baca surat khabar lagi kan. Uh, apa ni... Uh, smartphone dan sebagainya. Kita tak peduli untuk merancang bila selepas kita mati apa akan jadi masa depan kita. Lelaki ketiga tu dia rancang tak? Dia plan kan? So sekarang ni kita masih hidup. Kita, kita ikut lelaki pertama, kedua ke atau kita ikut lelaki ketiga merancang untuk masa depan kita. So itu pilihan kamulah. Saya hanya boleh cerita aja. Orang bagi cerita pun tak semestinya buat. Tapi yang penting tu dia tak pandai mencerita kan. So yang penting tu supaya menjadi peringatan kepada kita. Okay, supaya what should we do today will determine our hereafter. Whatever decision we make will determine our hereafter. So kamu kena rancang. Kamu kena buat sesuatu supaya apa-apa yang kamu buat ni menyediakan masa depan kamu di akhirat nanti. So dengan itu saya akhiri perkongsian saya pagi ini. Wa akhiru dawana السلام عليكم ورحمه الله وبركاته